pada ketika itu, ianya pada 13 Disember 2010, saya masih mempunyai kesangsian. Dan waktu itu, saya masih lagi punya kesangsian sama surat yang dikatakan daripada Dato' Ramli itu benar atau merupakan suatu pemalsuan atau kebohongan. Tetapi pada 2 Ogos 2010, apabila Tertuan Lee Syamuddin, Allen dan Gladhill telah menghantar surat kepada SPRM yang saya terima salinannya, sila Yang Hormat Dato' Sri rujuk kepada salinan satu daripada dokumen itu. Saya rasa dokumen itu pun diberikan kepada Dato' Razi kepada Dato' Azmi Khalid pada ketika itu. Amat jelas bahawa attachment 4 dalam surat itu adalah surat yang serupa terpapar di dalam blog Malaysia Today berkaitan 21 Julai 2009 yang telah saya ketilkan untuk makluman dan tetapan Yang Hormat Dato' Sri dalam surat saya kepada Dato' Sri pada 13 Disember 2009. Semuanya saya ketilkan kepada Tan Sri, kepada Dato' Sri Azmi Khalid pada ketika itu. Sudah jelas kepada kita bahawa apa yang didakwa sebagai surat berkaitan 28 Mac 2007 daripada Dato' Ramli Yusof, pengarah siasatan jenayah Komersial Bukit Aman kepada Yang Hormat Menteri adalah surat yang benar dan tidak ada kesangsian lagi. Pada mulanya saya minta disiasat kerana mungkin saya sanksi, tapi bila kita tak menerima aduan itu, maknanya surat yang serupa, maka saya tak ada satu kesangsian lagi untuk perkara ini disiasat. Justru itu juga tanpa apa-apa kesangsian lagi, terdapat tuduhan serius bahawa Tan Sri Tajuddin Ramli telah menipu mas banyak 8 bilion. Syarikat JLC, mas yang merupakan milik rakyat negara ini telah ditipu 8 bilion. Sudah semestinya tuduhan ini juga menimbulkan minat saya untuk menyiasat perkara ini sehingga ke akar ubinnya. Saya percaya dan Yang Hormat Dato' Sri serta anggota PSC yang lain pun berminat untuk menyiasat perkara ini. Yang Hormat Dato' Sri, menyiasat isu penipuan ini bukan saja minat tetapi tanggungjawab kita sebagai anggota Parlimen Malaysia untuk mencari kebenaran dalam hal ini. Sekali lagi saya dengan penuh tanggungjawab meminta Yang Hormat Dato' Sri dan PSC mengadakan siasatan segera dan terperinci dalam hal ini. Saya menyuruh agar Dato' Sri PSC memanggil mas Tertuan Lee Syamuddin, Allen dan Gladhill dengan segera untuk memberi keterangan. Saya juga mensyorkan supaya yang berbagi Dato' Sri Ramli Yusof, bekas pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, dan juga dipanggil untuk memberikan keterangan di hadapan PSC. Bagulah, saya rasa PSC akan mendapat satu gambaran yang jelas tentang apa yang dikatakan tuduhan terhadap Tan Sri Tajuddin Ramli ini. Jadi saya telah mendedahkan semua ini dan saya ada dua surat lagi yang akan saya bawa pada minggu hadapan. Pada siapa surat ini, saya akan beritahu rakan-rakan media kemudian. Ini dalam satu turutan yang saya akan bawa isu ini terus kepada sidang parlimen yang akan bermula pada 11 Oktober yang akan datang. Ada dua surat lagi yang bakal saya hantar. Hari ini saya dedahkan dua surat yang telah saya hantar. Satu kepada PSC dan satu lagi kepada pihak Jabatan Kursus Khas SPRM. Dan juga dalam perkara yang ketiga, yang ini surat yang telah saya hantar lebih kurang 10 minit yang lalu ya. Jadi yang ketiga saya ingin menyatakan di sini bahawa sebagaimana yang saya dedahkan sebelum pada itu, bahawa saya yakin dan percaya bahawa ianya tidak hanya boleh dilakukan oleh seorang individu sahaja. Saya bimbang dan cukup khawatir kalau ada dalam di sebaliknya. Jadi dalam perkara yang berkaitan ini, sebenarnya kita tahu bahawa Tan Sri Tajuddin Ramli telah menyaman mas lebih kurang 2 minggu yang lalu dan saya telah mendapat berita itu. Di sini saya ingin mencadangkan atau mencabar Dato' Sri, saya ingin mencabar dengan rasminya Tan Sri Tajuddin Ramli supaya kalau beliau merasakan segala tuduhan
yang dilemparkan kepada beliau terhadap isu emas ini, kerugian emas atau beliau ini, beliau mesti mencadangkan supaya suatu Royal Commission ditubuhkan untuk menyiasat perkara ini. Tan Sri Tajuddin Ramli saya cabar untuk membuat suatu kenyataan rasmi supaya suatu Royal Commission ditubuhkan untuk membersihkan nama beliau sekiranya beliau tidak pernah terlibat dalam penipuan emas sebanyak 8 bilion. Dan apa yang berlaku itu adalah di zaman Tun Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri Malaysia. Dan saya juga ingin menyatakan di sini dan mencabar pada hari ini, kenapa Tun Dr. Mahathir mendiamkan diri dan adakah beliau tidak tahu menahu tentang perkara ini? Ini berlaku pada waktu beliau menjadi Perdana Menteri Malaysia. Jadi jangan cakaplah tentang kalau pakai cara ayat ini pemerintah Melayu akan merempat, Melayu akan menjadi mangsa, akan menjadi bangsat. Itu tindakan beliau, ucapan beliau baru-baru ini. Saya minta adakah ini penipuan orang Melayu jenis ini? Kalau benar penipuan yang didakwa ini benar, adakah Dr. Mahathir melindungi orang Melayu yang semacam ini? Adakah ini orang Melayu yang kita nak lindungi? Jadi semuanya saya akan redahkan dalam beberapa siri redahan akan datang. Ada dua surat lagi yang akan saya redahkan dalam masa mungkin minggu hadapan sebelum saya melangkah ke parlimen untuk saya bawa isu ini sebagai satu topik dan topik penting insyaAllah dalam parlimen yang akan datang. Itu saja daripada saya. Tidak ada persoalan. Selepas pendedahan sebelum ni, ada apa respon dari MACC atau mana-mana? MACC terpanggil saya juga dalam salah satu sidang media yang saya buat di parlimen. Saya tidak ingat tarikh. Tuan Johari boleh beri tarikh itu pada rakan-rakan sebentar nanti. Selepas saya buat PC itu di sini, kemudian dua hari kemudian saya telah diminta oleh SPRM untuk bertemu dengan mereka. Kita mengadakan pertemuan di parlimen, tetapi di atas penerangan yang diberikan kepada saya, I'm not convinced. Saya tidak boleh diyakinkan tentang kenyataan itu dan saya terus melangkah untuk saya bawa isu ini ke muka pengadilan. Dan sebab pada itu, saya difahamkan Tajuddin Ramli menyaman mas. Dan saya telah pun buat kenyataan dan saya ulangi pada pagi ini, kalau sekiranya Datuk Tan Sri Tajuddin Ramli tidak merasakan dirinya tidak bersalah atau beliau tidak ada kena-mengena dengan isu ini, beliau mesti bangun dengan rasmi untuk suatu siasatan dijalankan oleh Royal Commission. Kenapa saya mencadang Royal Commission walaupun ada kadang-kadang pihak yang mengatakan ianya buang masa, ianya tidak jadi apa-apa? Kerana ianya melibatkan tiga badan yang berprofil tinggi, iaitu Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Ia melibatkan MAS, yang melibatkan tuduhan kepada Tan Sri Tajuddin Ramli, dan juga dimelibatkan SPRM. Jadi hanya kredibiliti mereka yang dilantik dalam Royal Commission saja yang mampu untuk menyiasat kes yang begini. Saya sifatkan sebagai a very high profile case. Dan walaupun mungkin siasatan itu tidak boleh mengikat apa-apa putusan mahkamah, tetapi paling tidak pun seperti mana isu Dato' Sri Anwar Ibrahim, bagaimana isu Vicky Aligam, ianya boleh membongkar dan rakyat Malaysia boleh tahu hasil laporan program macam itu siapa sebenarnya yang terlibat. Ini penting untuk kita menyelamatkan pada masa hadapan wang rakyat. Dan dalam kes emas ini saya cukup concern kerana dia melibatkan 8 bilion ringgit Malaysia. Selalu yang beli masuk. Dan ini
Dan terima kasihlah pada rakan media kerana tolong highlight isu ini. Harap ia akan menjadi sesuatu yang membaca dari Malaysia, kerana ini perjuangan kita bersama. Kalau tak ada lain.